الشيطان <سؤال> الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان على إلا والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ولعودة من لساني يفقه يا عزيز يا جبار يا متكبر La haula wa la illa billahil al azim Terima kasih Jasni Ahmad orang pertama ya Pencara UUM Terima kasih Tuan Terima kasih Jasni Terima kasih Hairul wow, Hazri Wah lelaki-lelaki Lenin Nadira selalu cepat ya Hafizatul Sahila pun selalu awal uh, Mahad. Fauzi Um Kamisah Kasnan Puan Zainun ya uh, Hisham Madina ya, Isyah Madinah Mokhtar Nudin <San> hal -hal Lama cikgu tak nampak cikgu ya Syafrina Ridwan ya? Allah Masalah Muhammad uh, Azrina Hafsah Blaziz ya? Rashidah Syamsuddin Sulis Tilawah Sumarto ya? Nur Hayati Mokhtar Nudin Fatim Rahman Asmarina Kak Cik Ferlita Ubara Nurin Nur Hafizatul Syuhailah Nurmah Basar Asmah Jamiran, Lenny Lan, Syamsinar Sa'ad, Rafida Hasan, Bazlina Hanim, sambungan sambungan Sani ya. Eh, Sani Burger, Sani sambungan Sani, Sani Burger, Katida Abdullah, Syuhada Zaidin, Joha Jo, Ib Katri Katri, Nurzana M Nasir, Lenny tadi, Puan Zainon pun dah like dan share like dan share please. Pretty Mia, ya. Uh, Puan Zainon banyak kali benar ni Asmarina Kak Dada Emila Risa mm, Subhanallah Nina Ani Farid Amir Jauhari Rusdi Amiruddin Acik Nurul, Zawiyah Domiri Hawa Adam Kefli Zul Mira Azrul Ellen Haji Drahman Syahida Syakirin ya Sy Syuhada Syakirin ya. Dia, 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 dia di jauhi Suhaillah so, Masrina Syahrudin Omar ya uh, Cik Ian, Wan, Yan Sarina Nom Yan Yan Azan, Azrin uh, Rahman Masitah Abdul Rahman Baba Hasan Rosliza Sabari Fauzia Osman Masrina ha, Lenny tadi Keflizul dah sebut Nur Akmaril... Rayan Rania ha insyaallah Keflizul Kak Liza Izarin Azalin... ya uh, Norm Nur Marianti ya. Raja Muhammad Syikin Osman Anazir Razak Dayangku Peter Tan ya. kata uh, Terima Hai tak apa Good morning to you Rushida uh, Celote Zana Nuraini Mat Husin Aminullah Ayat Dan yang lainnya 126 orang dalam kelas Subhanallah Ya uh, Rasyana Munira <laughs> ya yeah, uh, zaharani ani rus rumai sarayan ya yeah, uh, jalipah kupah ya yeah, jalipah kapah siti nur zalina syarizatul syukur fazlina ya yeah, fadlina raziana azlin matun masrina katija harun kirex ya yeah, ridwan syah ya yeah. kutul mulin pun ada good morning to you masrina nisa chaming Nur Jara, Maimuna Cikna, Hafiz Ahmad dan yang lain ya. 150 orang dalam kelas. Oh, 150 lebih. Ya, 50 97. Sorry, sorry, sorry. Ya, 157. Mungkin ada 200 orang lebih. Ya, jadi Tok Abah kena dah mulakan. Lebih 200 orang aja Tok Abah kena mulakan kelas dah. <laughs> mulakan perbincangan topik kita sambung. Yang dua hari betul-betul kita dah buat. Topik kita ialah how to face, how to uh, apa nama, resolve your dilemma. Uh, we are faced with a lot of dilemma every day. Kita ada dilema, ada persimpangan, ada ketidakpastian, ada keraguan. Ya, yeah? ada was-was. Jadi bagaimana kita nak buat keputusan kalau kita menghadapi dilema Ya, yeah? hari pertama kita dah bincang 7 uh, tujuh petua lepas tu semalam sampai ke nombor tiga belas. Ya, petua yang ketiga belas semalam, ya, yeah? kita bincang tentang bagaimana nak menghadapi. Yalah, di samping doa, dua belah pintu, mucurat, istiqarah, solat taubat, istiqarah witir. Rujuk kepada WhatsApp group Ataupun kita punya social media group lain IG, TikTok, Facebook Kita boleh Google ya Kita boleh Google Masalah kita tu dan cari Solusi daripada website-website yang Beratus-ratus beribu ya Lepas tu kita boleh rujuk kita punya sifu, mentor Ataupun penasihat Kita tahajud dan hajat Sleep thinking Dalam tidur kita minta ya Allah Berikan kita solusi in our sleep By programming our mind sebab otak kita masih berfungsi waktu kita tidur. Ha, that's why kita ingat mimpi kita. Ya, yeah? kita kadang-kadang berpeluh-peluh dalam tidur sebab mimpi dikejar rimau. <laughs> dalam mimpi dikejar rimau, kita telah memecahkan rekod 100 meter. Tak sampai 9 saat. Dikejar rimau, gila. Ya? Yeah? <laughs> so, sedekah subuh dan mohon uh, apa nama, Allah bagi kita hidayah. Lepas tu cari jalan tengah. Find The, the, the middle apa nama Uh, the, the middle way lah, yeah. Uh, find the win-win situation. Find katakan tu win-win uh, alternative. Uh, cari jalan tengah. Uh, dan kita suka cakap pilih jalan yang lebih baik sebab banyak alternatif tapi cari yang paling baik. Ataupun ada alternatif yang dua-dua ada masalah tapi cari yang kurang kurang bermasalah, kurang mudarat. Uh, ambil plan A ada masalah, plan B ada masalah tapi plan mana yang kurang sikit masalah. Uh, the least of the two evils, so to speak. Uh, itu dia kita pilihan kita uh, dan kadang, -kadang uh, yang apa nama uh, yang yang apa nama yang paling kurang bermasalah satu dan yang itu kita berikan semalam ya. Ah uh, kita nombor nomor 13 semalam tu. Uh. dan yang ke-14 ha, uh, Kita hari ini temukan ke yang ke-14 Yang ke-14 kita tukar strategi uh, dan cari lebih daripada dua alternatif. Kadang-kadang kita ada dilema, dua dua jalan, A atau B, plan A atau plan B, ya, yeah? uh, City ataupun PO. <laughs> ada dua dua pilihan. Jadi mana satu yang datang dulu, uh, so kita kadang-kadang ada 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 orang kata mana satu datang dulu kita grab. Well, itu kalau desperate, ya yeah? uh, boleh boleh, ya yeah? apa mana yang dulu kita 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 ambil lah kalau ada ni tetapi yang yang kadang-kadang kita ni boleh buat sumbang saran. Sumbang saran ni kita brainstorm. Sebab bila kita brainstorm. Tapi kena faham yang brainstorming ni dia dia minta pandangan orang. Jangan jangan komen. Bila orang bagi pandangan jangan komen. Itu brainstorm kita minta je pandangan-pandangan pandangan. Mungkin dalam berpuluh-puluh pandangan yang diberikan, mungkin hampir semua tak boleh pakai. Tapi jangan komen. Bapak free free, free willing jadi kita tengah je, okey. Okey, kita catat, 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 catat. Mungkin dalam berpuluh-puluh, mungkin beratus cadangan, ada satu dua yang memang klik. That's it. Ini dia. Uh, so, brainstorming pun part of mesyuarat. Tapi ini uh, special type of discussion. Uh, we don't make any comment on the, uh, what they call it, suggestion. Kita terima semua cadangan sebagai munasabah dan betul. Uh, jadi, kita tak membantutkan pemikiran manusia. Ha, uh, ya. Yeah? Ha, uh, so itu kadang-kadang kita kadang terlupa dalam sumbang saran pun kita komen. Oh ini tak ada. Oh ini ada masalah tak payah jawab. Kita terima dan catat saja. Uh, mungkin kita dapat satu pandangan yang macam tak munasabah tapi bila kita adjust sikit, wow. That was a brilliant suggestion actually. Ha, uh, itu sebenarnya sumbang saran ni brainstorming ya yeah, dia sebenarnya satu kata nama kaedah yang sangat baik dan ini adjustment kepada mesyuarat. Mesyuarat ni kita bincang, pro dan kontra dan sebagainya tapi sementara kita minta pandangan saja minta cadangan minta ideas tanpa berikan komen langsung uh, jadi free willing dan banyak idea yang kadang-kadang memang out of kadang-kadang memang memang kalau kawan beri sumbang saran tolong namakan uh, saya nak buat satu produk gini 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 tapi kadang, -kadang cadangan tu merepek ialah merepek kadang-kadang orang buat lawak tak apalah jangan komen jangan komen uh, So dalam berpuluh-puluh ataupun beratus cadangan... ...ada satu dua yang mungkin... ...wow... ...sangat out of the box... ...sangat luar biasa dan sangat... ...menakjubkan... Uh, ...sebanyak untungnya orang bermusyawarah yeah? ...ya sebab... ...Allah akan berikan ilham... ...atau solusi... ...yang tidak akan turun... ...tanpa discussion... ...tanpa perbincangan... ...the beauty of... Uh, ...kata tu... ...two heads of better than one... ...itu two heads... ...ni kalau kita minta brainstorm atau sumbang saran kita akan gunakan berpuluh-puluh atau beratus kepala orang uh, untuk memikirkan sebab bila kita berfikir secara bebas kita bila kita memberi cadangan kepada masalah orang lain kita tak tak fikir panjang dan kita tak tak, tak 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 nampak risiko jadi kita sangat kreatif dan kita berani mengambil risiko sebab bukan masalah kita bukan masalah kita jadi kita bagi cadangan yang out of the world pun ada uh, dan kadang-kadang kadang-kadang yang nampak macam pelik atau tak munasabah, rupanya itulah cadangan yang sangat-sangat baik. Sangat-sangat, apa nama, praktikal. Dan sangat-sangat menguntungkan semua pihak. Subhanallah. So, the beauty of uh, sumbang saran. Jangan cari dua alternatif. Cari banyak alternatif. Uh, jadi, besarkan dia punya ruang mikub. Apa nama? Uh, apa nama? Uh, Kebarangkalian solusi. Uh, bila itu kita buat begitu, maka MasyaAllah, kita akan nampak apa nama the sky is not the limit anymore. Uh, yeah. ya. Uh, ha kadang kita sebutkan ya. Yeah? Ya yeah. bedah ke Mina, amat ke apa nama Mahmud, amat ke Mahmud. beda ke Mina rupanya tijah ada yang <coughs> lebih munasib. Pi'ah ada bedah ada yang lebih munasib. Faham ke faham? Faham. Jangan tu sebab menyuruh Allah cakap pada semua orang. Boleh tak saya berdoa untuk saya dijodohkan dengan Fulan bin Fulan atau Fulan binti Fulan, Fulanah binti Fulan, boleh tak? Tokab kata boleh, tu pulang pada awak. Tetapi takut takut orang yang awak minta doa untuk dijodohkan itu orang yang baik, tapi tak baik untuk you. Dia orang yang baik, tapi not good for you. Ha, mungkin ada orang yang kurang baik, tapi itulah terbaik untuk awak dari kacamata Tuhan, perancangan Tuhan. Ha, sebenarnya Tokab kata buka doa awak, Wahai Allah. Datanglah kepada aku kalau orang lelaki-lelaki eh, orang lelaki yang bujang. Wahai Allah datanglah mana-mana wanita yang baik untuk aku, aku baik untuk mereka dan sebab kami disatukan akan bahagia dunia dan akhirat. Ha, kan bagus doa yang terbuka. Jadi Tuhan yang berikan kita solusi. Kalau kita wahai Tuhan, ya tolong jodohkan aku dengan Mina binti Bidin. Contohlah contoh ya. Ha contoh. Memang Amina binti Bidin itu seorang yang sangat baik. Sangat baik. Tapi adakah dia baik untuk you? Ha. Uh, habis kenapa pula orang yang baik tak baik untuk saya? Well. Well, uh, ada tak chemistry Ada tak? So tak semestinya orang yang baik itu baik untuk awak. Ha, uh, ya. Yeah? Daging itu bagus. Daging itu okey, halal. Ya. Yeah? Um, tetapi kalau awak makan bahaya untuk awak, benda tu baik, tapi tak bagus untuk awak. Sebab awak ada high cholesterol ke, ada gout ke, ada apa ke, ya. Yeah? Benda tu bagus, tapi tak bagus untuk awak faham ke faham faham adakah benda yang baik tak baik untuk kita ada banyak banyak there are so many good things which is not good for you ha uh, so likewise orang yang baik kadang tak sesuai untuk, untuk awak ya yeah? uh, banyaklah faktor yang Tuhan yang tahu jadi lain kali kalau ada masalah uh, memilih ya yeah? pasangan contohnya ya yeah? uh, bukakan ya yeah? jangan jangan yeah? ya Allah aku ada dua calon ya ya yeah? Mina dengan Tija ya kau bagi aku ilham untuk mana satu rupanya bukan minah atau tidak yang terbaik untuk awak rupanya beda ha, jadi wahai Allah ya datangkanlah mana-mana lelaki kalau perempuan ya mana-mana lelaki yang baik untuk aku yang bila kami bersama maka akan selamat dunia dan akhirat ha, nampak tak biar Allah yang berikan apa nama cadangan keputusan dan jalan sebab bila awak minta dan minta dan minta ud'uni astajib lakum kau dapat berapa ramai orang minta doa untuk dijodohkan dengan fulan bin fulan fulana binti bin binti fulan ya orang bercinta bagai anak sampai tujuh tahun bercinta nikah tiga bulan bercerai tobah biasa jumpa tobah biasa jumpa bila mengkonsul kes-kes macam ini ha, sebabnya ha, mereka tumpu pada memanglah kita manusia biasa ya kita tertawan tertarik But Okay, okey fine ya biasa tapi bercinta tidak semestinya sampai ke ke, ke, ke jenjang perkahwinan Ramai orang bercinta Tapi tidak ada jodoh uh, Jadi kalau begitu Why not kita bukakan Yang buka doa kita Wahai Allah Mana-mana orang yang baik untuk aku Dan aku baik untuk dia Dan kalau kami bersatu Membawa kebaikan dunia dan akhirat Kau mudahkan, ya Allah Yang lain tu buang masa ya Allah Kau <laughs> Yang lain buang masa ya Allah Bencita nak lah, lah itu ini Tapi ni ya, tak bagus uh, So buka doa kita Dan ramai orang setuju Ramai orang setuju dan amalkan dengan izin Allah mereka bertemulah jodoh yang terbaik. Semua dengan perancangan Allah. Izin Allah, ihsan Allah, rahmat Allah. Ya. Yeah? Okey, itu contoh ya. Contoh dalam menghadapi dilema. Okey. Kita masih membincangkan bagaimana menangani untuk mereka yang baru masuk dalam kelas 367 orang. Please like dan share. Please like dan saya ya seramai mungkin supaya orang dapat manfaat. Kita membincangkan bagaimana menangani dilema dan kita dalam hidup ini selagi kita hidup akan menghadapi dilema atau persimpangan ataupun sesuatu masalah yang sukar untuk dipecahkan atau mungkin ada 4 5 6 7 cara untuk selesaikan masalah. Ada banyak jalan ya. Ha, tapi ada banyak jalan tapi ada satu jalan apa nama lagu? Hudhud ya. Ada satu jalan kata M. Nashib Ha, so, satu jalan itu yang kita nak, Allah bagi kita petunjuk. Ha, gitu. Ya. Yeah? Dan, itu yang Tuan maksudkan, maksudkan dengan tukar strategi dalam menghadapi suatu persoalan supaya kita lebih banyak solusi. Jangan ambil jalan biasa. Jangan ambil jalan biasa tapi tukar strategi. Mungkin sumbang saran. Mungkin kita, apa nama, berdoa secara terbuka. Ha, mungkin kita Bernazar. mungkin kita berniat aku dapat selesaikan masalah ni, aku nak a uh, apa ni menjalankan ibadah umrah. Eh ya. sekarang pun dah dibuka jendela untuk umrah ya uh, dan sebagainya ramai dah sahabat-sahabat, ramai sahabat yang telah uh, pergi ataupun di sana di Mekah Madinah belajar apa nama umrah dan ziarah ataupun akan pergi ramai ya. Uh, Tahniah dan syukur. Oh ya yeah. Program kita pagi ini, FB Live kita pagi ini dibawakan oleh seperti biasa premium coklat minuman lazat yang berkhasiat. Insyaallah ya, ada link kat atas tu dan kalau kita minum tak Bah minum ya, minta maaf ya, tak Bah minum memang segar ya. Hmm. Dia kopi sikit, rasa coklat memang sedap lah. Memang lazat. dan dia insyaallah melawaskan perut juga dan yang penting dia menyegarkan ya minuman yang diformulasikan dengan kasih sayang yang boleh dinikmati dengan riang. <laughs> minum secawan pasti tertawan. Sedap. ya Dan dia akan menyebabkan kita rasa kenyang lah. 6-8 jam ya. Tawah, ya. Dan kesannya kita kurang makan. Mudah-mudahan dapat uh, menurunkan berat badan. tu penting lah. Tetapi kita, yang penting kita akan ada rentetan perubahan-perubahan positif. Because ya, kita ada novelty. Ya. So biasanya satu perubahan. You mula mu minum benda baru yang lazat. Satu perubahan biasanya akan membawa rentetan perubahan-perubahan yang lain. Because everything is a system. So when you start one change, ya, yeah, maka the a series of changes will happen. Kita buat satu perubahan, maka rentetan perubahan-perubahan lain akan mengikut. Contoh. Contoh ya. Yeah, kita mula memaafkan semua orang sebelum tidur. Tidak malam. Mudah, eh, kesannya hati makin bersih. Bila hati makin bersih, apa jadi? Otak makin tenang. Fikiran makin tenang. Bila hati bersih, otak tenang apa jadi? Badan makin sihat. Pemikiran makin positif. Ya, yeah? uh, kita lebih ceria. Ya, yeah? doa lebih makbul sebab hati bersih, kepala tenang, badan sihat, muka pun comel. Ya, yeah? lepas tu doa pun makbul. Tuhan pun sayang, orang pun sayang, binatang pun sayang. Rentetan perubahan-perubahan just because dia buat satu perubahan iaitu minta ampun pada Tuhan atau maafkan semua orang. Satu aja perubahan, memaafkan semua orang tiap-tiap malam sebelum tidur, contohnya maka ada rentetan perubahan yang lain akan berlaku. Itu rentetan fizikal, perubatan. You tak nampak bila you maafkan orang, the chemistry in your brain, in your body changes. Lanskap kimia dalam badan berubah. Toxic, toxicity dalam badan berubah. Ya. Yeah? Pola pemikiran berubah. Ya. Yeah? Hormon-hormon yang dirembeskan oleh badan berubah. Just because you buat satu perubahan yang positif. Dahsyat. Dahsyat kan? Nah itulah dia magic dalam hidup ini yang kita tak nampak. Tapi kalau orang kita memahami, kita mengkaji, maka wow. One small change that I do there is a, kata, to, a a series of changes that will follow. Contoh lagi. Awak senyum. Senyum. Ada orang tu muka ketat. Ya Allah senyum dia mahalnya. Ya Allah kota lelaki-lelaki tu Senyum kota senyum dia lebih kurang dalam 7 8 kali aja sehari. 8 hingga 10 kali senyum sehari kota dia jadi this is a a world research ya yeah? uh, ada kajian mengatakan bahawa kota senyum orang lelaki sekitar 10 kali sehari uh, cuba buat mula senyum bangun pagi senyum masuk bilik air senyum keluar bilik air senyum nak sarapan senyum nak pakai seluar senyum ya yeah? what happen ya yeah? your whole body chemistry berubah bila kita senyum selama 30 saat or more, otak merembeskan endorphin buat awak ceria enkephalin buat awak sehat. dynorphin buat awak penaga kalau peluk pula pasangan ada oksitosin, hormon cinta. So rentetan perubahan yang tak nampak pun. Tapi a lot of chemical changes. The body chemistry berubah. Yeah? The body kata orang tu apa nama? Uh, metabolism berubah. Uh, you tahu tak? Air mata orang yang gembira dengan air mata orang sedih. Air mata sebab sakit. Air mata sebab marah. Air mata sebab rindu. Dia punya konstituen, dia punya konten, dia punya kandungan air mata tu berbeza. Uh, nampak tak? ya, yeah. mood anda, fikiran awak, emosi awak mengubah konstituen air mata. Dahsyat dia, yeah. ya. dahsyat. Ha, jadi jangan main-main ya. Yeah. Peluh sama juga. Peluh sebab exercise, peluh sebab takut, peluh sebab marah, peluh sebab makan pedas, peluh sebab ah, ha, dia berbeza-beza konstituen. Lain punca sumber apa nama situasi, lain dia punya impak. Ah ha, tu untuk orang yang mengkaji dia faham. Orang tanya, "Ai peluh is peluh lah." I, I, saya berpeluh selalu makan lepas makan saya berpeluh sama tak dengan peluh orang yang exercise of course sangat berbeza dia punya konstituen berbeza impak berbeza kesannya berbeza rentetan uh, rentetan perubahannya berbeza subhanallah ya yeah. peluh daripada makan dia tak membawa keterangan, ya yeah? tak ada adenilin tak ada oksitosin tak ada apa nama uh, epinephrine, epinefrin no epinefrin yang yeah? dia tak ada uh, dia berbeza Ha, jadi itu sebabnya satu perubahan yang yang positif lah ya akan membawa rentetan perubahan-perubahan lain yang kadang, kadang nampak pada mata kasar banyak yang tidak nampak sebab dia berlaku dalam secara apa nama dalaman kimia berubah naluri berubah emosi berubah semangat berubah ya semuanya tak nampak pola pemikiran berubah ya ketenangan berubah Keimanan berubah. Keimanan berubah. Boleh nampak ke? Tak nampak daripada mata kasar tidak nampak. Ha, uh, jadi don't worry guys. Keep on changing positively. You will resolve your dilemma step by step. Ya. Yeah. Satu lagi. Satu lagi ya. Yeah. Uh, tengok kan tengok drama ataupun siri kat TV. Tok Abah follow Arrow season ke-8 ya. Yeah? Tengok tiap-tiap episod Tok Abah banyak belajar. Ya. Yeah. Tok tengok banyak belajar ya ha, dia marah sangat ke adik dia sampai nak berbunuh-bunuhan lah ya marah sangat tapi bila dia nasihat dalam keluarga kita bergaduh kita bertengkar kita meraju kita marah kita boikot dalam keluarga tapi family is family ha, jadi bila dia ubah dia punya persepsi maka adik dia pun tertarik balik pada si abang yang dah marah sangat sampai nak berbunuh-bunuhan mereka akhirnya berdamai Ya, yeah, uh, jadi bila kita tukar paradigma, kita tukar kita paradigma, tukar tanggapan. Kita tukar tanggapan saja, rentetan lain-lain berubah. Uh, tina, macam tadi juga ya, yeah? body chemistry juga berubah. Kita tukar kita punya tanggapan, paradigma. Dulu kita benci ke orang itu. Uh, tapi dah dengan nasihat jangan ada benci. Semuanya tak apa selalu bercakap maafkan semua orang sebelum tidur dan semua orang bukan semua ramai akan bertanya ialah cakap senang senang awak kita maafkan tapi kita tak boleh lupakan kita maafkan tapi kita nampak masih sakit hati kita maafkan tapi kita ingat masih fed up masih marah kita maafkan tetapi gini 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 ha, dia kata banyaklah permasalahan jadi buat apa saya maafkan saya kata bila kita maafkan orang lain kita merawat diri kita bila kita buat sesuatu yang positif seperti memaafkan orang, seperti bersedekah, seperti memberi bantuan. Nampak tolong orang melintas jalan. Apa apa apa, apa hal, tolong orang melintas jalan tapi masya-Allah. Bila awak tolong orang melintas jalan, Tuhan akan ubah the whole body chemistry berubah. Otak awak jadi tenang, pintu rezeki terbuka, Allah akan rangsang ramai orang akan bantu awak. Tuhan akan tolong hamba-Nya apabila hamba-Nya menolong saudaranya. You tolong orang melintas jalan aja. Tapi nak pergi interview dapat kerja. Kalau tak tolong tadi mungkin tak dapat. Dapat. Nampak tak? Ha, lepas tu ada orang tolong anak awak. Ya, awak tolong anak orang, maka Tuhan jadikan orang lain tolong anak awak. Masya-Allah, banyak rentetan perubahan yang kita tak dapat bayangkan. Tapi you must remember. Any good thing that you do will come back to you in many forms. Setiap kebaikan yang anda lakukan sebenarnya kebaikan untuk diri anda. Ha, nah, itu sebabnya bila Tok Abah cakap, bila kamu maafkan orang lain. Kamu bukan tolong orang yang kamu maafkan. Kamu tolong diri kamu. Tahu tak, kajian Profesor Bernard Siegel, orang yang tak maafkan orang lain, ya, orang yang tidak memaafkan orang lain, marah, dendam, fed up, mudah kena penyakit berat termasuk kanser. Profesor Bernard Siegel buat kajian, semua pesakit kansernya, ya, ha hampir semualah, ya, ada ne negatif emotion benci, marah, dendam, cemburu, benci, marah, dendam, cemburu, ya, yeah. selama 10 tahun atau lebih yang menyebabkan mereka lemah dia punya imuniti sistem dan dapat penyakit kanser dan penyakit lain. Ini kajian Profesor Bernard Sigal, pakar kanser dari Amerika. Nampak tak? Dan salah satu solusi yang Dr. Sigal ya, yeah, apa nama uh, beritahu pada pesakit-pesakit yang sudah terminal yang ikut kajian perubatan tidak ada harapan untuk sembuh diambil ramai patient yang ke terminal cases untuk cuba dia punya kaedah. Uh, dan dia beritahu, do you know that all the the test that we do indicate that you have from, uh, to, you have only 6 months to 12 months to live. Nah, ini, ada kadang 3-4 bulan saja untuk hidup. And then dia tanya, do you really want to live? Of course, semua orang kata, yes. If you want to live, try my effort, my way, who knows, you will live for a long long time. Yeah, ada lima. So, apa nama kaedah. Di samping, dah terapi dah tak ada dah. Terapi dah tak ada, ubat tak ada, ubat, ubatan dah tak ada dah. Apa dia buat? Ni, ni, ni kajian Dr. Sigal ya. Yeah? Satu, maafkan semua orang sebelum tidur. Kedua, berdoa pada Tuhan, berdoa pada Tuhan, berdoa pada Tuhan ya. Yeah? Uh, meditation. Ketiganya, beri khidmat. Ini, ini, ni, ni semua kat, kat hospital ni, pesakit terminal ni, dia beri Tolong isteri borang, buatkan kopi, bacakan surat khabar, ya, pimpin orang pergi ke apa ni bilik air. Setakat yang mampu lah. Setakat yang mampu. Bantu orang. Bantu orang. Yang keempatnya, of exercise, exercise, exercise. Yang kelimanya, tengok video game. Ketawa-ketawa dan dia, dia suka main apa nama? Main, dia kata tengok video game yang tembak-tembak. Dan bila kamu tembak ya, tembak target tu, awak bayangkan ya kamu menembak sel-sel kanser -sel awak supaya pecah supaya mati sel sel kanser itu rawatan dia ya maafkan semua orang setiap malam berdoa minta ampun pada Tuhan berdoa beri khidmat pada orang lain ketawa ceria tengok kartun dan sebagainya ya lepas tu main game main game yang membayangkan setiap kali menembak sasaran atau target sebenarnya dia menembak sel-sel dan ikut kajian selepas treatment dia sebulan, dua bulan, tiga bulan, lebih 50% pesakitnya yang terminal ini sembuh sepenuhnya dengan izin Tuhan. Tanpa bantuan kimia. Dah tak ada kimia dah. Tak ada ubat-ubatan apa nama uh, elopati dah. Ya, yeah, sebab dah terminal case. Subhanallah kan? Ha, nah, itu sebenarnya ini case. Kajian, you, -you boleh google lah. boleh google Uh, Profesor Bernard Siegel S-I-E-G-A-L Siegel Ya yeah? uh, So Tuan Abah bila dengar kajian tu Tuan Abah kata wow Ya yeah? Sebabnya kemaafan Dendam yang terindah Ya yeah? sebab Bila kita maafkan orang Rentetan perubahan-perubahan yang Rentetan perubahan yang sangat luar biasa Ya yeah? uh, Yang selalu Tuan Abah sebutkan Bila kita maafkan semua orang Hati bersih Kepala tenang Badan sihat muka comel ya yeah? doa makbul sebab bila kita maafkan orang hati bersih doa makbul Tuhan sayang orang sayang Allah ampunkan dosa kita sebab kita maafkan orang ya yeah? sebab tu orang maafkan kita sebab what goes round comes round pintu-pintu rezeki terbuka nampak tak dan rentetan perubahan dalaman dan luaran kimia kemistri semua berubah dalam badan kita just because anda dan Tok Abah memaafkan semua orang sebelum tidur. Ini Tok Abah dah cakap ratus ribu kali. Bukan ribu kali, ratus ribu sejak tahun tujuh puluhan sampai sekarang. Ha, sebab ramai lagi yang masih Itulah lah pakai logik. Alah senanglah cakap awak tak kena tipu, tak kena sabotaj, tak kena fitnah, tak kena kacau, tak dijalimi, tak dianiaya, tak saya kena share. Tak gini, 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 gini. Tuan Abah kata, awak maafkan orang untuk merawat diri awak. Awak merawat, maafkan orang untuk menguatkan sistem imuniti anda. Anda maafkan orang untuk buka pintu rezeki. Awak maafkan orang supaya Tuhan ampunkan awak. Nampak tak? Nampak tak? Kita maafkan orang untuk dapat kebaikan-kebaikan untuk diri kita. You are doing a service to yourself. Bukannya, ah ha, senang-senang nak maafkan orang. Senanglah dia selamat dunia akhirat. Yang awak benci, dengki sangat orang tu selamat dunia akhirat. Pasal apa? Ha, ingat, kalau awak tak nak maafkan, tidak maafkan orang, agak-agak semua orang maafkan awak tak? Uh, awak ada silap kat awak tak? Dosa kat, orang tak? Of course. So if you want people to forgive you, you must forgive others. Come on guys. Come on guys. Itu tukar, tukar strategi. Eh? Tukar paradigma. Tukar tanggapan. Tukar tanggapan. Ah, senang, senang. Dia hutang tak bayar nak kita nak tolong dia. Jangan harap. Hehehe. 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 Whatever good thing that you do, apapun kebaikan yang anda lakukan, akan sebenarnya patah balik ke awak. Setiap kebaikan yang awak lakukan, sebenarnya kebaikan untuk diri anda. Nah, itu sebenarnya kita sedekah ke orang. Nampak macam bantu orang. Tapi sebenarnya awak membuka pintu rezeki awak. Sadakah tidak menyebabkan kita miskin kecuali bertambah, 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 bertambah rezeki. Kita sedekah ke orang. Macam tolong orang. Tapi sebenarnya kita menjauhkan diri kita dari neraka. Kita sedekah orang, tapi nampak macam tolong orang. Kita menerangkan kubur kita. Kubur kita akan terang, akan luas. Nampak tak? Kita macam tolong orang, sedekah. Rupanya kita mengelakkan daripada bencana datang ke kita. Ha, nampak tak? Oh, so, cuba-cuba cuba-cuba google, ya. Apakah fadilat sedekah? Dia akan nampak berpuluh-puluh kebaikan untuk diri orang yang bersedekah. Bukan untuk orang yang menerima sedekah. So, everything that you do, any good thing that you do will come back to you. Likewise, any bad thing that you do to others will come back to you. Setiap keburukan yang awak buat ke orang, patah balik ke awak. Confirm, what goes around comes around. Jangan aniaya orang. Ah, dia aniaya kita, kita balas balik je. Yes. Memang boleh. Orang pukul awak, awak pukul balik, boleh. Tapi memaafkannya lebih afdal. Sebab, kalau awak kena pukul, awak pukul balik. Awak kena pukul balik. Ngam-ngam dengan apa yang dipukul awak. Dia, dia, dia cubit sekali, awak kena cubit sekali. Kekuatan yang sama, sakit yang sama. Mampu awak buat. You cannot do that. So, lebih baik kita maafkan. Dan kita akan dapat kebaikan demi kebaikan demi kebaikan. InsyaAllah. Ya. Yeah? 498 Come on, make it 500 plus Come on guys Like ah, 499 Like dan share, like dan share Dan Program kita juga hari ini, Tok Aba lupa, tekan, dibawakan oleh, of course, Pimpinan Tukul Hati. Tok Aba lupa nak cakap, program kita pagi ini juga dibawakan oleh webinar pada 29 Disember. Ini webinar yang sangat, Tok Aba, teruja dan excited nak nak bincang. Malam tadi pun dah repair nota. Cari lagi bahan. Tok Aba tadi cari bahan nanti sampai pukul 12.30, pukul 1. Cari bahan lagi. Yeah. Yang Tok Aba tengok tadi ialah, topik webinar ialah, Membentuk Keluarga Yang Ceria Dan Bahagia. Uh, Tok Abah malam tadi uh, update apakah kesilapan-kesilapan suami isteri dalam rumah tangga. Kenapa sibuk tentang kesilapan? Bila kita nampak apa kesilapan kita, kita cuba jauhi dan atasi rumah kita makin rumah tangga kita makin hebat. Lepas tu, apakah kesilapan-kesilapan mak bapak dari kacamata anak-anak atau apa Kul dah kutip dah, ya. Yeah. Yeah. malam tadi Tok Abah dah senaraikan ya. Yeah. Uh, kesilapan lazim dalam rumah tangga ada 25. Oh sorry sorry Tiga puluh tujuh Yang nombor tiga puluh tujuh ialah Enggan meminta bantuan pakar Kesilapan lazim dalam rumah tangga Ada tiga puluh tujuh Yang nombor tiga puluh tujuh Enggan minta bantuan pakar Tak nak jumpa ustaz Tak nak jumpa kaunselor Tak nak jumpa orang tua Orang yang faham Tak nak Malu Ha ha, ha. Akhirnya bercerai-berai Tengok nah, Itu tu kesilapan lazim Dan Apa kesilapan yang pertama Kurang berdoa Kisah nombor satu sampai nombor 37. Nah, ha, ini Tuan Abah akan bincangkan apa yang eh, 35 lagi tu. Kesilapan lazim dalam rumah tangga. Ha, kita bincang dalam program webinar. Lepas tu, of course, kita lepas tu ceritakan bagaimana kita nak membentuk rumah tangga yang bahagia dengan formula 17T. Ya, yeah, yang Tuan Abah dah, dah cari, kaji dan dan bincang dan nasihatkan ribu-ribu-ribu orang. Dan mereka, bila mereka mengamalkan, Rumah tangga makin bahagia, makin hebat, makin cemerlang dengan izin Allah. Dengan usaha masing-masing. Lepas tu, kesilapan lazim dalam didik anak. Dari kacamata anak, tu dapat? 24. Ni tak cukup sebab mana boleh berhenti kat nombor 24. Tuhan itu ganjil, kita kena ganjilkan. Paling kurang 25. Ha, tu abad dapat malam tadi. Ni, ni dah banyak kutipnya, tapi malam tadi sampai dapat 24. Ha, ya Nombor 24 apa? Tak seimbang dalam didik anak. Ya, iaitu dia kena fokus pada education pada itu, tapi abaikan agama, abaikan adab, abaikan sopan santun, abaikan kesihatan, abaikan apa nama ber, berhubung sosial. Dia ya, sibuk tentang dia tuition dengan kumonnya dengan apa ni ni dengan itu semua baguslah tu. Tapi lupa nak bersosial dengan orang, campur dengan orang ya. Kadang lupa untuk ma apa ni berbaik-baik dengan makcik pak cik, terlupa, tak seimbang. Ini siapa kata ni? Anak-anak kata. Uh, so apakah uh, kesilapan lazim dalam didik anak dari kacamata anak MasyaAllah, ni Tauhbah akan share dan of course lepas tu, cara yang magical dalam mendidik anak akan membentuk keluarga yang ceria dan bahagia, dan Tauhbah akan kongsi doa-doa dan sebagainya so, insyaAllah menarik, bukan menarik yang penting ialah, it is useful ia akan membawa manfaat, so bila 29 Disember, waktunya, ha, biasanya tak buat, buat waktu siang, tapi sebab masa dah tak ada hujung tahun ni semua orang bergebut-gebut nak buat program tak akan buat pada waktu malam 29 Disember 8.30 malam sampai sekitar 11 lah ya 11 malam insyaAllah 2.30 jam tak akan bincang dan menerima soalan-soalan dan cuba jawab seberapa banyak soalan yang anda ajukan insyaAllah insyaAllah berbaloi ya untuk satu app satu rumah ya satu gadget ya RM30 untuk semua seluruh Nusantara seluruh dunia orang Australia pun 10 10 dolar lah 30 ringgit orang Singapura, orang Brunei, orang of course orang Malaysia, orang Thailand, orang itu semua, ya, orang Amerika nak join pun same price. Uh, sangat insya-Allah berbaloi lah. Ya. Ala RM30 ibarat satu pizza aja. Uh, ah maka, sedaplah makan, seronoklah makan. Tetapi ini santapan rohani, santapan apa nama emosi, santapan spiritual. Yang akan membantu anda untuk mengubah ya lanskap rumah tangga agar bahagia duniawi dan ukhrawi takkan nilainya RM30. Come on guys, join. Dah ramai orang mendaftar. Jom bagi tahu orang lain. Bagi tahu anak-anak, bagi tahu sepupu-sepupu, bagi tahu you punya, you punya apa nama WhatsApp group, IG group ya, TikTok group Telegram group, please. Come tu Tok abah punya webinar, webinar terakhir untuk tahun ini. tak takut-takut webinar terakhir sepanjang hayat. orang dah tua kan, anytime can go. Alright. So jom pada 29 hari bulan 12. Ramai bertanya macam mana nak nak ada link tak? Ada. Tak cuba dah tengok tadi cikgu Nadrin dah bubuh. Komen komen pin ke atas sekali tu ada link. Link untuk coklat ni ada, link untuk program webinar ada. Oh, link untuk satu link lagi untuk apa nama? Uh, mengenal diri melalui butang hijau butang merah. Pun tak apa buat bila dua dua hari lagi kot tapi tu uh, adalah link tu mengenal diri melalui butang hijau butang merah. Tu apa pun dah siapkan nota yang menarik ya yeah? uh, ha, orang tak kenal butang merahnya butang merah main benda yang menyebabkan dia sengsara dia fed up dia kecewa dia patah semangat koyak emosi butang merah butang hijau perkara yang buat dia seronok hebat cemerlang positif ya yeah? uh, maju ke depan so ramai orang tak kenal butang hijau butang merah sampai mati what a shame so tu akan bincang ya yeah? uh, itu tak apa tak ingat bila 5 anak 16 17 ke 16 ke 17 ya. Ada. Uh, seronok ya. Tu pun ada kat link tu kalau nak join. Dah ramai orang yang mendaftar, tu akan bincang. Uh, so seronok-seronok ya. So ini dia. Dan of course ya, tu selalu galakkan jom kita berkorban ibadah korban ibadah yang sangat-sangat digalakkan ya. So dan mudah-mudahan haiwan yang kita korbankan itu akan jadi tunggangan kita di padang mahsyar dan kita akan dapat pada sebanyak bulu haiwan yang kita korbankan. Subhanallah, masya-Allah, Allahu Akbar. Ya. Yeah? So, tak mampu nak berkorban memang ramai tak mampu nak berkorban nak keluarkan 500, 600, 700 ya. Yeah? Tak mampu. Satu bahagian ini korban di Malaysia yang lebih afdal berbanding berkorban di tempat lain. So, kita menabung. Nah, menabung secara online yang tabungannya dipantau dan diluluskan oleh bank negara. Ada panel syariahnya diterajui oleh Ustaz Atta'ah yeah? ya dan pengedaran daging korban dibantu oleh uh, rangkaian hypermarket Maidin seluruh negara dahsyat ya. Uh, dan ramai volunteers-volunteers yang akan membantu untuk mengedarkan ya. Awak boleh ambil kat, kat Maidin yang terdekat atau mereka boleh hantar ke door to door insyaAllah. Uh, so jom Tok Abah pun sebagai dutanya Tok Abah tahun lepas pun Um, melakukan ibadah korban melalui tabung korban ada link kat atas tu ya yeah? uh, jom kita sama-sama berkorban uh, tu abang nak kutip derma nak kutip derma pula nak kutip pahala yeah? <laughs> tak kutip derma insyaAllah Okey, sambung bagaimana kita nak menghadapi dilema uh, sikit lagi lah yeah? so tukar tanggapan tukar paradigma yeah? tukar cara kita berfikir kalau dulu benci kita apa oh matahari dah masuk ya matahari dah masuk jangan kata oh nur tu abah dah bukan nur tu ta abah, ta abah nur. tadi pagi pakai lampu kanan kiri sekarang tingkap dah terbuka ha, patut ha, tu, ha tuan mak tolong tutupkan sikit apa nama langsir tu bercahaya sangat muka ya ha, ya ha, tu tu tak langsir belah, belah, kiri tu ha, sebab cahaya masuk dah, dah, dah tak elok gambar ya baik apa lagi ha, ada lagi kadang-kadang kita nak selesaikan dilema kita, kita fokus pada fakta dan data dan tolong kawal emosi. Kadang-kadang kita dilema sebab emosi, Alamak, aku sayang, ya. Aku macam mana nak sebab sayang eh. Dan ke, tapi kita tak ikut fakta dan data, kita tak realistik. Ikut emosi. Jadi tu yang kadang, -kadang masalah tak selesai. Ha, so please, ha, ada kalanya untuk menghadapi dilema, kita kena kekang kita punya emosi, kita fokus pada data dan fakta untuk dapat membuat tindakan yang adil yang yang apa nama win-win ya yeah? uh, tidak mengikut emosi atau nafsu uh, so memang tu bertanya orang kita orang Malaysia ni orang yang sangat baik yang lembut hati kadang-kadang dia kuat emotional uh, when especially when come to family ties sampai kita ala tak sampai hati nak tegur lah sebab uh, akhirnya kita sama-sama terjebak dalam melakukan dosa ataupun syubhat sebab tak sampai hati sebab emosional sebab sayang tapi kadang sayang tak bertempat. Macam mana nak lapukan? Dia ni memang terlibat dengan dadah. Saya tahu tapi kesian. Ya macam manakah malu kan? Ah, emosi kan? Emosi. Ya. Rupanya kalau kita ya bantu dia hantar ke institusi yang dapat membantu secara profesional, maka dia akan dapat dibantu untuk hentikan terjebak dengan dadah. Ini contoh ya, Dilema nak lapor ke tak lapor Nak hantar pusat senti ke tak pusat senti Nak nak nak, nak beritahu ha. Sebab kan, kan rasa malu Emosi kan Rasa malu kesian pula Kesian And then dia akan terus terjebak dengan dadah sampai Sampai meninggal dunia lah yeah. Sebab dadah membunuh Dadah membunuh Ni contoh lah contoh Dadah membunuh Sama juga dia pinjam ngalung kita pun kesian malukan kalau ni, ni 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 tak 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 minta bantuan AKPK ke malu lagi ni akhirnya sengsara terpaksa lagi ke hutan ya dan sebagainya. Ni tu apa jumpa. Sebab terlampau ikut emosi maka masalah tak selesai. Dilema mereka tidak dapat diatasi. So at ada masanya kita kena kawal emosi, jangan ikut emosi tapi ikut fakta dan data, data dan dapat selesaikan masalah kita dengan saksama dengan berwibawa. Please ya yeah, guys, uh, jangan terlampau ikut emosi Elak Elak, elak emosi Yang kadang Tak kena tempatnya Sayang Kalau sayang Itu sebabnya Marah bukan kebencian Tapi tanda sayang Kerana kita kena marah Sebab sayang ha, Tanda sayang Bukan tanda benci Ya yeah? Okey Alright Itu satu perkara lagi ya yeah? Dan satu lagi Last lah untuk pagi ni Ah, ha, Satu lagi perkara ialah Belajar untuk lebih fleksibel Lebih anjal Jadi boleh adjust ataupun sesuaikan diri dengan apa pun berlaku ya kita kena lebih anja jadi kalau apa pun keputusan kita ambil ya contohlah contoh contoh ha, ini pun berlaku ya ha, ini contoh yang tu abah terfikir malam tadi kita kena flexible. katalah awak ni pilihan raya ha, PRU pilihan raya umum katalah akan berlaku katalah tahun depan contohlah awak ada 5 6 parti kan awak ada dilema tak ada ya Allah yang ini gini yang ini gini yang gini so awak dilema ya ha, tapi awak kena fikir tak apa. Aku dah istiqara, aku dah mesyuarat, aku dah fikir, aku nak pilih parti A. Yeah? Awak pun undi. Ha. Tapi, kalau parti A menang gini-gini. Tapi yang menang parti B. Ha, you kena fleksibel. Kena terima hakikat. Ini pilihan rakyat. Awak kena ubah. Kan? Aku memang marah. Aku memang sakit jiwa. Aku tak puas hati. Wah. So, kita kena belajar untuk fleksibel. Agar walaupun apa pun yang berlaku, akhirnya kita tak terpaksa terima dengan hati yang terbuka. Jadi, kita dapat menghadapi dilema kita dengan lebih saksama agar dapat win-win, ya. Ini contoh benar. Pun contoh benar, ya. Okey, itu dia yang Tuan Abah ingin sampaikan pada pagi ini. Ha, Tuan Abah kena berhenti sekarang. Ha, sebab Tuan Abah pukul 10 nanti akan ada uh, kuliah, apa nama, webinar online dengan uh, PRPC. Uh, apa -apa ni, yang kat Johor tu, apa ni, PRPC uh, UF, ya. Uh, uh, selama lebih kurang 2 jam, ya. Bersama mereka... Bagaimana nak bangkit semula daripada kegagalan secara yang berwibawa. Ha, itu seronok juga tu. Pada 10 hingga 12 nanti insyaAllah. So, minta ampun, minta maaf. Happy birthday. Happy anniversary. Happy working day. Ya, Selamat pengantin baru kalau yang baru kahwin dan sebagainya. Selamat menimang cucu, menimang cahaya mata. Selamatlah anda di bawah rahmat Tuhan. Ya, Ila liqa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.